Baik, beralih ke Parlimen P220 Baram Sarawak. Wartawan Noriza Jau memaklumkan di pusat mengundi rumah Ridap Sungai Pasir Marudi hujan awal pagi tadi. Bagaimanapun cuaca kembali cerah sekitar pukul 11 pagi. Walaupun beberapa lokasi berhadapan banjir, namun proses pengundian berjalan dengan lancar. Jadi kita terus bersama Noriza untuk laporannya. Silakan. Terima kasih rakan di Angkasa Puri. Saya kini berada di salah sebuah pusat mengundi di Parlimen P220 Baram, iaitu di Rumah Ridap Sungai Pasir Marudi. Cuaca pagi tadi hujan, walau bagaimanapun proses pengundian di pusat pengundian ini berjalan dengan baik dan lancar. Pengundi-pengundi yang terdiri daripada warga emas, orang kurang upaya dan pengundi 18 telah hadir di pusat ini seawal pukul 7 pagi tadi. Pusat ini mempunyai satu saluran mengundi dan mempunyai 222 pengundi berdaftar. Sementara itu, tinjauan kru RTM di Sekolah Jenis Kebangsaan Sungai Jaung Marudi juga berjalan lancar dengan 4 saluran mengundi. Calon Gabungan Parti Sarawak GPS, Datuk Anyi Ngau dan calon Pakatan Harapan Roland Ingan mengundi di tempat yang sama, iaitu Sekolah Kebangsaan Long J Baram. Parlimen Baram mempunyai 134 pusat mengundi dan 194 saluran undi biasa, manakala 2 saluran lagi adalah undi awal. Parlimen Baram menyaksikan pertandingan 3 penjuru antara calon GPS Datuk Anyi Ngau, calon PH Roland Ingan dan calon bebas Wilfred Antika Rebai. Sekian perkembangan dari Baram yang sahih di RTM, #MyPRU15, Noriza Jau, RTM. Kembali kepada rakan di Angkasa Puri.